sentiasa memakai topeng muka semasa berada di stesen dan di dalam. Stesen berikutnya, Pavilion Bukit Bintang. Stesen pertukaran ke laluan KL Monorail. Next station, Pavilion Bukit Bintang. Interchange station with KL Monorail line. Pavilion Bukit Bintang. Ini adalah stesen pertukaran ke laluan KL Monorail. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching Pavilion Bukit Bintang. This is an interchange station with KL Monorail line. Exit to the left door. Dua untuk wanita mengandung, warga emas dan orang kelainan. Stesen berikutnya, Merdeka. Stesen pertukaran ke laluan Ampang dan Sri Petani. Next station, Merdeka. Interchange station with Ampang and Sri Petani lines. Laluan Kiana Jaya dan stesen sambungan laluan KTM. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Pasar Seni. This is an interchange station with Kiana Jaya line and connecting station to KTM line. Exit to the right door.